Assalamualaikum. Today teacher nak sambung di ada sub topic of techniques of integration. So dalam techniques of integration ni sebenarnya kita ada 3 teknik. Okay, yang first video yang teacher dah post kat Telegram tu ialah tentang substitution of view. So today kita nak tengok techniques of integration by partial fraction. So ingat lagi tak apa tu partial fraction? Okay, so hint dia kat sini bila kita ada soalan melibatkan integration. Okay, jika kita ada satu rational function. Apa maksud rational function ni? Okay, rational function kat sini maksud dia ialah bila kita diberi soalan yang atas dia ada polinomial, bawah dia pun ada polinomial. Okay, lebih kurang macam tu lah. Numerator dia ada polinomial, bawah denominator pun ada polinomial. Alright, the second hint is no relation between two function when differentiate. Okay, yang hint nombor 2 ni sebenarnya kalau ada relation between two function when differentiate, kita akan direct terus guna apa? Substitution U. Sebab dalam techniques of integration untuk substitution U, kita mesti ada satu yang boleh kita differentiate akan dapat yang satu lagi. Ingat balik. Okay, so hint nombor 3, linear and quadratic factor of denominator. So bila kita sebut pasal partial fraction, okay, sebenarnya kita kena patah balik, tengok balik yang kita belajar dekat SEM1. Bila linear dan quadratic factor of denominator, maksudnya kat sini kita boleh tentukan yang kita punya partial fraction yang kita akan buat sekejap lagi. Okay, so dalam case ni, dalam partial fraction punya techniques of integration ialah kalau dapat soalan, kita kena buat dia jadi partial fraction dulu, baru kita boleh integrate. Alright, so kita tengok soalan . Okay, example 1. Okay, given that integration of x minus 7 over x square minus 2x minus 3 dx. Okay, kat sini hint yang pertama apply atas polinomial, bawah polinomial. Nombor 2 punya hint dia kata tak boleh differentiate. Kalau kita differentiate x square minus 2x minus 3, kita akan dapat 2x minus 2, tak ada kaitan dengan atas ni. Ataupun kalau kita integrate differentiate x sahaja, x minus 7 akan dapat 1. So tak ada apa-apa yang boleh ada relation. Okay, dan yang ketiga, denominator dia adalah kuadratik. Okay, so disebabkan dia kuadratik yang boleh factorize, ingat balik partial fraction masa SEM1 tu, kalau boleh factorize, kita akan pecah dia jadi linear. Okay, so bila kita nak express dia sebagai partial fraction, so kita ada 2 linear. So kat sini dia akan jadi apa? A over x plus 1. Okay, untuk ni B over x minus 3 untuk yang ni. Okay, so ini kita katakan sebagai type 1. So kita buat partial fraction macam biasa. Ingat lagi tak? Cari nilai A dan nilai B. Dan dah dapat nilai A dan nilai B. Okay, yang ni boleh tengok balik notes. Yang kalau yang mana yang dah tak ingat macam mana nak buat partial fraction, boleh tengok balik notes partial fraction, di mana kalau yang kat sini dia let x. Okay, ada yang akan buat compare kan, compare x dengan kat sini, lepas tu 7 kat sini.
So boleh buatlah yang mana-mana cara yang korang selesa. Okey. So dah dapat nilai B dan A. So kita masuk dalam integration tu balik. Ini ialah partial fraction kita tadi tu. Okey. So 2 gantikan dekat sini A. Okey, tolak B sebab B negative 1. So tolak 1 over X minus 3. Okey, so dari sini sebenarnya kita boleh terus integrate macam biasa. Okey, boleh rujuk lecture notes yang pertama. Okey, di mana kalau kita nak integrate X plus 1, okey, kalau kita bawa naik atas dia akan jadi kuasa negatif 1 kan. So bila negatif 1 kita integrate akan dapat ln. Okey, samalah kalau kita integrate 1 over X, kita akan dapat ln X. Okey, so kalau kita integrate 2 per X plus 1, kita akan dapat ln X plus 1. 2 ni koefisien, maksudnya 2 ni ialah pemalar lah. So dia boleh je duduk kat depan. Okey, so untuk 1 over X minus 3, kita integrate, kita akan dapat ln X minus 3. Di mana bila kita integrate linear, okey, boleh tengok balik bila kita integrate linear punya function, okey, kita akan nak buat per dengan koefisien ni kita differentiate. So depan dia 1, so tak payahlah ln X plus 1 over 1. Yang ni pun depan dia 1 juga. So kita tak payahlah buat ln X minus 3 per 1. Okay. Alright. Okay, kita tengok example yang kedua, iaitu bila kita nak integrate X square plus X plus 4 over X 2 plus X square. Okay, kat sini kita express dalam partial fraction. Sebenarnya kita ada 2 plus X square ni dia bukan linear dia bukan kuadratik kita boleh pecahkan. Dia jadi 2. Okay, iaitu linear yang repeated. Ini kita panggil repeated linear. Sebab kuasa 2 dia bukan duduk kat X, dia duduk dekat depan, luar. Okay, so X ni satu linear, 2 plus X satu linear, 2 plus X square satu lagi linear. Okay, boleh rujuk balik nota SEM1 di mana 2 plus X square ni linear sebab X ni bukan yang X yang kuasa 2, tapi keseluruhan polinomial ni kuasa 2. So maksudnya kat sini kita panggilkan sebagai repeated linear. Okay, factor. Okay, so macam biasa juga cari nilai A, B dan C. Okay, dah dapat nilai A, B dan C. Okay, so kita dapat A kita 1, B kita 0 dan C kita negatif 3. So kita masuk balik dalam A, B, C ni. So B kita 0, so tak adalah B over 2 plus X ni. So dia ada 1 over X minus 3, 2 plus X square. Okay, so daripada soalan yang sebenar, kita tukar daripada polinomial, ini kita panggil improper fraction kan. Sebab apa improper fraction? Sebab atas ni dia numerator dia, degree dia lebih kecil berbanding, highest degree dia lebih kecil berbanding yang ni. Okay, yang ni kuasa 2,
Yang ni kuasa 3. Okay. So ataupun atas dengan bawah ni highest dia sama. Okay, so kalau sama ataupun lebih besar atau sama dengan lah, maksudnya kat sini kita kena daripada improper fraction tu kita kena buat partial fraction. Okay, so dapatlah partial fraction dia ni. Okay, so kita nak integrate 1 over x, kita akan dapat ln x. Okay, tapi kalau kita nak integrate 2 plus x square, kita bawa naik atas, dia takkan jadi ln, sebab yang akan jadi ln hanya bila kuasa x kat bawah ni ialah kuasa negatif 1 bila kita bawa naik atas. Faham Okay, macam tadi kalau x plus 1 duduk kat bawah, so bila kita bawa naik atas dia akan jadi x plus 1 kuasa negatif 1. So kat situ dia ialah n tu kuasa dia negatif 1. Okay, boleh 2 plus x to the power of negative 2, kita akan dapat 2 plus x to the power of negative 1. Sebab yang ni n plus 1 kan, so negative 2 plus 1 akan dapat negative 1. So kita ambil negative 1 bawa pergi bawah, sebab bila kita integrate ax plus b, iaitu linear yang kuasa dia bukan negative 1, okay, kita akan dapat balik a plus bx tu atau ax plus b tu, okay, bawa per dengan n plus 1 darab dengan a tu ialah depan coefficient of x ni. So negative 1 darab dengan 1 lah, suppose kat sini, tapi tak payah tulis lah, sebab negative 1 darab dengan 1 akan dapat negative 1. So kita akan dapat ln x plus 3 over 2 plus x plus c. Okay, pasal integration ni, techniques of integration ni boleh rujuk dekat balik nota lecture yang pertama, teacher dah share dekat Google Classroom. Okay, kita tengok example yang ketiga. Okay, kat sini kita nampak ada atas ada partial, bawah pun ada maksudnya polinomial lah, bawah pun ada polinomial. So kat sini kita panggil sebagai improper fraction, di mana kita kena buat partial fraction. So kita nak buat partial fraction untuk yang ni linear, so dia akan jadi 1 plus x ni dia akan jadi a over 1 plus x, di mana disebabkan kuadratik ni tak boleh defactorize, so dia akan kekal jadi kuadratik, di mana kita punya atas ni akan jadi bx plus c. Okay, ni type yang ketiga lah. Tadi type yang pertama ialah bila dua-dua linear. Type yang kedua bila satu linear, satu repeated linear. Okay, yang ni type yang ketiga bila satu linear, satu lagi kuadratik. Kuadratik ni bermaksud dia dah tak boleh factorize. Okay, so boleh check balik cara nak cari jawapan A, B dan C. Okay, so awak dah dapat A, B dan C. Okay, masukkan balik dalam partial fraction tadi ni. Okay, so A awak ialah 2, B berapa? 2 juga, so 2x plus 3. Okay, so kita akan integrate 2 over 1 plus x dengan 2x plus 3 over x square plus 3x minus 1. Okay, untuk integration of 1 plus x ni macam biasa, kalau kita tengok dia kuasa negative 1, so dia akan jadi ln. Okay, untuk 2x plus 3 over x square plus 3x minus 1, dia agak renyah, sebab kat sini kita kena guna techniques of integration yang substitution u, di mana u ni kita set sebagai x square plus 3x minus 1 sebagai u, sebab nanti dia akan jadi 2x plus 3 kan, bila kita differentiate untuk dapatkan du tu, ingat balik yang teknik yang pertama tu, so dia akan dapat 2x plus 3 dx.
So du akan jadi 2x plus 3dx. Yang ni akan jadi u. So awak akan integrate 1/u du. Sebab tu dapat ln u balik. Ni u lah. Dapat ln u, masuk balik u dalam ni. Okay, yang ni boleh tengok balik dekat lecture notes yang teacher dah share ataupun dekat video yang teacher dah share hari tu. Okay, so jawapan akhir akan dapat yang ni. Okay, so harap semua boleh faham lah. Dan boleh try juga soalan-soalan ni. Okay, nanti teacher akan share slide ni juga di Google Classroom. Kalau tak faham boleh tengok video ni berkali-kali. Yang kalau tak faham juga boleh tanya dekat teacher. Okay, so ini saja untuk slide untuk video kali ni. Okay, Assalamualaikum.